Dibunyikan untuk menamatkan separuh masa yang pertama ini. Fakhrul Aiman dan kali ini peluang untuk Kuala Lumpur. Bagaimana peluang yang ter... itu dia gol! Roman Morales! Minit-minit akhir separuh masa yang pertama dimiliki oleh pasukan tuan rumah Kuala Lumpur. Gerakan yang dihasilkan yang menyaksikan Roman Morales berjaya melepasi rangkap offside. Dia dengan mudah, dengan tidak melakukan kesilapan, tandukan daripada Fakhrul Aiman. Di kedudukan inilah, walaupun pemain-pemain JDT Matt Davis mengangkat tangan di situ, mungkin dia ataupun memberi isyarat kedudukan offside. Kita perhatikan lagi sekali. Peluang satu lawan satu yang disudahkan dengan cukup sempurna oleh Roman Morales untuk Kuala Lumpur di depan 1-0 melalui pasukan Johor Darul Ta'zim. Tambahan